macam empat lap, habis sekali tak ada masalah. Okay. Ini sekali tau, jangan-jangan. Ni tak ada siapa nombor satu, nombor dua, nombor tiga, tak rasa. Tapi kena laju. Kak, lap tau. Tengok korang. Eh? Dia tak ada empat lap macam mana korang. Tapi jangan rumpus lah, jangan rumpus sangat. Kak, abang, abang tengok adik-adik tu. Hidup ke lah. Depan kakak, tengok depan. Go, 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 go. Tanya ban. Lagi faham, lagi faham, lagi. Lagi, lagi. Oh. Oh ya. Laju dek, laju. Lagi Fan, kuda, kuda. Dua kaki Fan.